Daripada mana? Daripada Nilai. Okey. Jom, macam mana? Kenapa datang Pilah Kuantina Steak? Sebab ada kerja kat sini. Uh-huh. Jadi Kuantina Pilah ni. So, alang-alang tu tengok tempat pun okey. TikTok. Next time, kalau nak gigi, kita datang sini lagi. InsyaAllah. Berbalalah duduk 11 hari. Apa, kalau hotel paling mewah ke apa, berapa star? 5 star kan? Ini bagi 10 star plus. Selepas tu tak nak balik eh? Kalau itu kan tak nak balik. Tak datang lagi nak repeat eh? Memang rasa tak nak balik tapi terpaksa kita jual kan? Yelah. Terpaksa. Alhamdulillah kita datang lagi untuk family semua apa semua. Terima kasih.